Okay, hi, assalamualaikum. Welcome to my punggung sure panas home workout for beginners. We will do 5 senaman asas untuk bahagian peha dan punggung untuk bagi peha punggung tu panas dan bergetar. So let's get ready untuk senaman yang pertama. We will do basic squat sebanyak 20 kali ulangan juga. This is a very good senaman asas untuk bahagian peha dan punggung anda. So untuk senang nak faham how to do it, basically bayangkan jamban jelo, and I will shortly show you side profile untuk teknik yang betul dan untuk variasi juga. So untuk variasi, cuba hold posisi squat dekat bawah tu dulu. So hold and then baru jelo. So jamban, hold and jelo. Make sure you push your hips forward sikit untuk squeeze the butt, and make sure your lutut tidak melebihi paras ibu jari kaki sepanjang pergerakan. So again, we do this sebanyak 20 kali ulangan, buat ikut kebolehan anda. Untuk nak berhenti sekejap dan sambung semula, tak semestinya buat secara berterusan. The next senaman is not really a senaman. This is more to regangkan bahagian peha punggung tu, di antara senaman bahagian punggung peha tu. This is called senaman jump frogs. But untuk beginners, kita takkan melompat. Just going to touch the floor dan luruskan badan. Just to gerakkan and mobilize the peha punggung punya joints sebanyak 10 kali sebelum senaman yang kedua, which is the lunges. So we're going to do one leg at a time. We're going to do 10 kali belah kiri dan 10 kali belah kanan. You lunges, cuba lunge ke bawah, jangan lunge ke atas. Do it nice and slow and jangan luruskan don't lock your lutut semasa naik ke atas, supaya the stress tu berpanjangan dekat bahagian your peha. So now side profile for some technique. Again, watch the bahagian lutut. Jangan bagi dia melebihi your ibu jari kaki. So again, lunge ke bawah instead of lunging ke depan. Majority orang akan cuba lunge ke depan, which is kurang sesuai dari segi teknik. So again, lunge ke bawah and tegakkan badan. And exhale on the way up, inhale on the way down. Alright, so now senaman yang ketiga. We're going to do glute kickbacks, or kata orang kita punggung kickbacks, di mana kita akan get down to the floor and just luruskan one leg at a time, kick it back setinggi yang boleh untuk squeezekan bahagian punggung tu. If you cannot kick it really high pun tak apa, just ikut kebolehan masing-masing. But cuba buat secara berterusan without lutut tu sentuh dengan lantai semula. But if you nak berehat pun berehat, dan untuk kepelbagaian you can kick it up, left, right, down untuk squeeze bahagian punggung tu daripada pelbagai sudut. Jangan lupa bernafas, dan kalau you watch my daughter tu, macam-macam gaya ada, suka hati kau lah. Okay, so now let's go for senaman yang seterusnya. We will do side to side squat sebanyak 10 kali. This is not very easy. You have to squat down and basically stay down dan step side to side. If you cannot hold the squat sepanjang pergerakan, you boleh bangun dulu, step and squat down, bangun dulu, step, squat down dan seterusnya, and make sure you breathe. This is really going to squeeze your thighs and your bahagian punggung, and sure panas sudah this time. So now again, we will do a little bit of the frog senaman. Senaman katak tu, touch the floor, slowly go up. So we're going to inhale, exhale sebanyak 10 kali, just to again elak daripada the thighs becoming terlalu keras and to melonggarkan all the ketatness yang sekarang I'm sure anda boleh rasai. Okay, now senaman yang terakhir, we're going to do sumo squat sebanyak 20 kali. I will show you dua variasi. Yang pertama is very simple again. Berdiri lebar sikit berbanding dengan senaman squat tu, all the way down. Jangan lock your lutut and then push your hips forward sikit macam squats juga. So ni sama, jamban jelo. Nah, untuk variasi sikit, kalau you nak, you boleh gunakan beban yang macam yang comel kecil ke ini, dan kita akan finish off our workout dengan 10 ulangan beban. Now, if you cannot do dengan beban, of course tak ada masalah langsung, buat ikut kebolehan masing-masing. Okay, so now the last finish off senaman. This is, we're going to do some jalan-jalan itik. This is really going to squeeze your thighs and butt yang memang sekarang dah sangat-sangat-sangat ketat. So just try and jalan dalam 3, 4, 5 pusingan ataupun sepanjang 20 saat. Itik sampai balik ke tengah-tengah.
So selesai our workout, so macam mana peha punggung tu, panas tak? Cuba berehat dalam seminit dua dan anda boleh ulang this routine sebanyak 3 kali. Okay, thank you so much for watching. Let me know your thoughts dan pengalaman dalam ruang komen di bawah, dan selamat panaskan punggung. Assalamualaikum dan bye.